Nama saya Dr. Muhammad Azrul Al-Fairuz, kelulusan perubatan UiTM. Sudah berkhidmat dalam bidang perubatan ini selama 10 tahun dan sekarang saya bekerja di klinik swasta. Mengikut pengalaman saya, ramai pesakit yang datang mengadu sakit lutut, terutama yang berusia. Maksud sakit lutut, apabila pesakit itu datang ke klinik, pesakit mengadu sakit di bahagian lutut, sama ada sakit yang menyebabkan dia tak boleh berjalan, bengkak ataupun tak dapat melakukan aktiviti-aktiviti harian seperti solat, naik tangga dan bekerja. Simptom dia tu kebanyakan ada kadang-kadang bengkak, sama ada depan, belakang, tepi, dan bengkak tu kadang-kadang disebabkan banyak punca. Arthritis ni umum, arthritis ni bengkak sendi. Bengkak sendi ni boleh lutut, sendi-sendi yang besar ataupun sendi-sendi yang kecil. Dan dekat lutut juga boleh kita panggil arthritis, tapi lebih spesifik ni macam osteoarthritis. Dan sebab dia lebih spesifik lagi, radang pada sendi ni. Sakit lutut ni banyak jenis dan bergantung kepada punca dia. Sama ada bila cedera sukan, selalunya ligamen tu boleh koyak sikit, koyak banyak ataupun putus ataupun radang pada sendi tu sendiri. Ataupun bila dia berumur, pelincir dia makin kurang dan menyebabkan lutut tu bergeser dan menyebabkan sakit radang pada lutut juga. Dan juga masalah lain, kalau waktu usia pun dah sakit lutut, selalunya bila berat badan berlebihan dia menekan pada lutut. Punca utama, berat badan berlebihan, keturunan boleh, waktu muda dia banyak bergerak, banyak makin berusia dia lama-lama pelincir pun boleh berkurang, ataupun kecederaan, aksiden, sukan pula banyak jenis juga, patah boleh bengkak, boleh putus ataupun koyak pada ligamen di sekitar lutut. Kadang-kadang pesakit tu datang bila kita tengok lutut tu bengkak, lebam, merah, susah nak melakukan pergerakan, susah nak bend, sama ada nak flex ataupun extend tu susah. Bila rasa longgar lutut, maksudnya lemah, bila nak berjalan, nak buat pergerakan tu dia macam longgar sikit lutut. Ataupun lutut berbunyi, kebanyakan bila pelincir tu kurang, dia akan berbunyi. Tambah-tambah bila dia nak luruskan kaki ataupun bila nak naik tangga, memang lutut dia berbunyi. Norma manusia ni memang Allah jadikan pelincir tu memang sesuai untuk lutut lah, sebab tulang peha, tulang kaki, dan dia ada pelincir untuk menahan hentakan berat badan juga lah. Dan bila pelincir tu kurang, dia akan jadi bergeser, dan bila kita nak bend tu tak boleh, limited, dan dia bergeser antara satu sama lain, sebab tu dia boleh berbunyi. Pelincir berkurang bila berat badan berlebihan, bila dia menekan kuat dan menyebabkan space tu jadi kurang dan sukan tu bergerak. Dan satu lagi, keturunan cecair tu boleh berkurang juga, ataupun bila usia meningkat pun cecair tu boleh berkurang juga. Boleh kemungkinan juga kekurangan nutrisi, sebab tu sometimes kalau jumpa doktor, kita akan nasihat untuk ambil suplemen untuk tambah pelincir lutut. Bila berat badan berlebihan, kaki, fungsi kaki lah untuk menahan berat badan lah, bila kita berjalan, bila melakukan pergerakan. Dan bila berat badan berlebihan tu, dia akan impact lebih kepada kaki. Tambah-tambah bila yang berbadan besar nak melakukan aktiviti seperti berjalan, berlari, yang banyak menggunakan kaki, memang boleh impact pada lutut lah. Senang cedera pada lutut. Makanan juga boleh mempengaruhi sakit lutut, boleh menyebabkan pelincir itu berkurang juga. Selain daripada pelincir kurang, ataupun penyakit selalunya seperti gout, bila uric acid berlebihan, uric acid itu akan berkumpul dekat sendi dan menyebabkan bengkak radang pada lutut. Selain daripada itu, penyakit arthritis lain, penyakit arthritis ini banyak sikit, macam rheumatoid arthritis. Boleh rheumatoid arthritis ini radang sendi yang menyerang sendi itu sendiri.
Immune badan sepatutnya dia protect badan, tapi dia detect sendi ni sebagai benda asing dan dia akan menyerang sendi tu, menyebabkan sendi tu bengkak dan sakit. Selain pada tu, kecederaan lah, bersukan boleh menyebabkan, selain pada macam saya kata arthritis, osteoarthritis, dia boleh menyebabkan meniscus problem. Meniscus pun boleh tear. Meniscus ni tulang rawang pada tulang, pada sendi tu, dia bila bergeser pun dia akan jadi lama-lama jadi haus dan jadi sakit. Bila seseorang tu dah tak dapat nak menahan sakit tu, memang doktor advise untuk ambil painkiller. Cuma painkiller ni dia ada side effect, dia ada cara makan dia. Cara makan tak boleh berlebihan ataupun salah ambil, sebab dia ada side effect. So mungkin menyebabkan buah pinggang problem. Selalunya memang boleh ambil tu, cuma jangan ambil berlebihan lah. Ikut dos yang diberikan. Selalunya ubat ni adalah sejenis chemical lah, maksudnya tak elok untuk diambil secara berterusan tanpa pengawasan doktor. So jadi banyak kes yang saya jumpa pesakit ambil ubat tahan sakit berterusan, banyak side effect, buah pinggang, gastric ulcer. So cara terbaik ambil ikut dos ataupun bila perlu sangat, bila perlu sahaja. Langkah-langkah yang perlu dibuat apabila seorang tu mengalami sakit lutut, satu, tengok pada punca dia. Satu, bila kecederaan, bila bengkak, selalunya kita kena tuam dengan ais. Sebab suatu tengah bengkak, ais akan melawan bengkak tu dan mengecutkan bengkak tu, lama-lama boleh reda juga. Satu lagi, selain pada ais, kita boleh bandage ataupun balut sendi, boleh mengurangkan pergerakan lutut. Lagi banyak bergerak, keradanan tu boleh menyebabkan lagi teruk. Sebab badan kita ni sendiri sebenarnya boleh baik pulih sendiri. 3 hari kalau kita duduk diam, rest, insyaAllah dia boleh recover balik. Sebab tu kalau kita pakai bandage, rehat kaki, insyaAllah dia boleh baik. Kalau berpunca daripada radang. Langkah seterusnya, memang seorang tu kena berjumpa doktor, dapatkan khidmat doktor. Doktor akan check, tengok sama ada, akan check sama ada x-ray ataupun melakukan pemeriksaan sama ada ligamen, ada problem pada ligamen ataupun radang biasa. Selalunya doktor akan bagi ubat penahan sakit, dan juga kalau punca daripada radang sendi, biasa kita bagi ubat radang dan juga advice pesakit untuk dapatkan suplemen untuk lutut, bagi menambahkan lagi pelincir, mengurangkan sakit lutut. Rawatan yang selalu dibuat untuk sakit lutut selalunya terbagi pada dua lah. Satu, konservatif ataupun agresif. Konservatif ni macam kita hantar fisio. Fisio ni boleh buat urut ataupun exercise tertentu yang boleh menguatkan lagi otot peha. So mengurangkan beban kepada lutut. Selain pada tu boleh urut, macam saya cakap tadi, letak ais, bandage. Bila berpanjangan juga, berpanjangan ni maksudnya kerap, setiap bulan kena kerap sangat sakit, tu memang selalunya pilihan. Bila berjumpa pakar akan masukkan cecair, masukkan pelincir pada lutut, ataupun bila teruk sangat, bila dah banyak kali rawatan macam tu tak berkesan, selalunya dia advise untuk tukar lutut baru. Pun bila tukar lutut baru pun risiko untuk jadi balik pelincir kurang dan bergeser tu still ada lagi. Yang saya cakap ni sakit lutut yang berpunca daripada radang ataupun pelincir kurang. Selalunya bila ada kecederaan macam putus ke, ligamen koyak ke, selalunya advice terbaik adalah untuk operation lah, untuk jahit sambung balik. Sebenarnya tak ada ubat untuk menambahkan pelincir lutut, hanya suplemen lah. Rawatan sebelum doktor advise untuk melakukan operation, selalunya doktor akan advise untuk dapatkan suplemen untuk tambah pelincir lutut. Selalunya boleh didapati di mana-mana, bergantung kepada jenis, bajet masing-masing. Ada yang mahal, ada yang tak, ada yang elok, ada tak. So bergantung pada serasi pada seorang tu atau tidak. Mak saya pun ada mengalami sakit lutut. Boleh katakan keturunan lah, daripada nenek saya, mak. So bila saya bagi suplemen ni, mak saya kata, oh, ada banyak perubahan lah. Tapi suplemen ni nak kena makan berterusan lah. Maksudnya bukan sekali dua makan, sebijik dua makan dia dah elok. Tu tak lah. Selalunya memang continuously makan. Dan
bila berpuas hati, sakit lutut berkurang, kurang sakit, boleh buat pergerakan dalam solat, boleh duduk antara dua sujud. Keadaan sebelum saya bagi suplemen ni, bila berjalan dan jangka masa yang lama, memang mak saya mengadu, selalu mengadu sakit lutut lah. Tak boleh berdiri lama, solat pun macam terbatas sikit pergerakan ni. Bila amalkan suplemen ni memang banyak perubahan. So bila terkejut juga bila saya bagi sekali, baru-baru ni dia call untuk dapatkan balik, nak lagi, nak repeat balik suplemen ni.